Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memberi jaminan bahawa kerajaan tidak akan melindungi mana-mana individu daripada didakwa melibatkan amalan rasuah, menganggap isu rasuah sesuatu yang serius. Beliau menegaskan bahawa tidak berlaku sebarang pendakwaan terpilih pada ketika ini. Katanya kes pendakwaan di mahkamah membabitkan individu pembangkang dan juga pemimpin kerajaan. Berhubung isu rasuah yang sedang berjalan sekarang membuktikan kerajaan ambil serius hal rasuah. Dari segi tindakan yang dilaksanakan apabila berkaitan dengan isu rasuah dan sebagainya, saya percaya Yang Berhormat tahu banyak kes sedang berjalan di mahkamah melibatkan sesiapa saja, tak kira daripada pihak pembangkang mahupun daripada pihak kerajaan. Kita lihat hari ini kes masih sedang, banyak kes masih lagi berjalan di mahkamah. Itu menunjukkan bahawa kerajaan serius dari segi mengambil tindakan terhadap sesiapa saja yang mengamalkan rasuah. Begitu juga dengan perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat tadi. Jadi tidak ada, pihak kerajaan tidak melindungi sesiapa. Di dalam isu rasuah, pihak kerajaan tidak melindungi sesiapa. Sesiapa saja bertanggungjawab akan dihadapkan ke mahkamah dan mahkamahlah yang akan menentukan sama ada orang itu bersalah atau tidak. Jadi tidak boleh menganggap bahawa pihak kerajaan hari ini melindungi individu-individu tertentu dan mengambil tindakan terhadap orang tertentu hanya untuk memuaskan hati setengah-tengah pihak. Kita tidak tahu dulu sama ada dulu ada selective prosecution atau tidak. Tapi hari ini tidak ada pendakwaan terpilih kepada sesiapa saja. Itu janji kerajaan.